Assalamu alaikum guys. Okay guys, pada hari ni saya nak buat battle Beyblade tentang Drag Bahamu versus Judgement Joker. Jadi jom kita mulakan. Okay, Judgement Joker gunakan pelancar ni. Satu lagi tu guna pelancar LR Judgement Bane Joker. Okay, kita lancarkan ni dulu. Alamak. Oh ni mesti sebab gimmick Drag Bahamut. Kau nampak gimmick dia? Alamak. Okay, jom. Lagi sekali. Okay. Alamak, ada baby kacau. Oh. Tunggu. Okay, maaf guys, tadi ada baby kecil kacau. Jom. Lagi satu je gerak. Eh, dua. Okay, jom. Alamak. Balik. Balik. Kacau lah. Kecil. Ah, nampaknya Judgement Joker menang. Jom. Tu. Okay, lagi. Lagi. No. Ni video kan tak buat kat dalam YouTube. Ah, ya, tak best-best. Macam apalah, mana? Baby kecil kacau dia. Macam mana benda ni boleh berlaku? Tak best-best. Mama. Nak kasih kejap. Mama. Mama. Okay, lagi. Lagi. Mau, mau, mau. Okay, jom. 3, 2, 1, ayo. Alamak. Lancar ni. Jom. Jangan main bus sangat. Nanti kan bila dah masuk dah rosak Beyblade tu. Okay, lagi sekali guys. Last. Last story ni. Baby kecil comel. Kau tengok baby kecil tak? Baby kecil. Wow. Akhirnya guys. Ucuk, ucuk. First time dia bus. Alah, Nana, kenapa kau tak rakam? Tadi dah happy lah dia bus. Okay. Lagi sekali guys. Last. Alamak. Last. Last kali ni. Bergerak stadium tu guys. Dia bergesek. Dan dia sebarkan plastik tu dia lepas. Judgement Joker lepas. Okay guys, itu sahaja untuk video hari ni. Korang komen apa lagi kat bawah nak battle lepas ni. Epic dah tadi. Itu sahaja untuk video hari ni. Thank you so much for watching. Dan jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye.